datang ke majlis Azhar dan Elmiza, sorry sangat kalau tak dapat nak sembang, nak borak lama-lama. Ada pesanan untuk kita orang? Halo, assalamualaikum. Selamat pengantin baru ni dari Pak Zu. Yang pertama untuk semua, untuk Azhan. Terima kasih. Bye. Selamat pengantin baru, Aan dan Miza daripada Kak Ain, Cik Yang, sekeluarga. Tanya. Semoga bahagiakan anak cucu. Hi, Miza and I. Congrats. Nanti kita orang datang lepak lagi dekat rumah. Selamat pengantin baru, cikgu. Daripada Chad dan Syarif. Bye. Untuk Azhan dengan Miza, semoga perkahwinan ini kekal hingga ke jana. Bye dari kakakmu, tak wanita ke? Tanya daripada Pichet, geng blogger Perak. Okay, daripada Nana, selamat pengantin baru. Tak acu dah ucu dah berapa hari, dah lepas-lepas hari. Lepas ni, pembalik SP. Buat rendang semua. Nana, Mama, adik-adik semua saya acu. Dunia akhirat. Selamat pengantin baru, selamat bahagia. Selamat pengantin baru, moga panjang umur, titil jannah, dapat anak-anak yang comel. Takut biar dia pula. Cici. Congrats Cici, ini Pika. Congrats Cici. Cakaplah seorang-seorang. Congrats Cici. Ikutlah. Hello DJ, congrats. Ni Alia, 5/5. Congrats Cici, ni Mia. Hello teacher, ni Aisyah, ex-murid teacher 5/5. Congrats, semoga dapat anda comel lote. Selamat pengantin baru, Azhan. Terima kasih jemput apa semua. Okay, minggu depan datang . Lepas tu, Medarok yang salam. Dia kata, selamat pengantin baru, moga kekalan sampai ke jannah. Amin, terima kasih. Halo Azhan. Gokekkon, omedetou gozaimasu. Himurakan shindes. Ja. Hello An, okay, congratulations kepada akak and family. Okay, happy until jannah ya. Congratulations again, bye. Kak Asau from Taya, semoga berkekalan sampai akhir hayat, berbahagia ke syurga. Bye, happy wedding day. Assalamualaikum. Tahniah buat pasangan An dan juga isteri. Ni Ayun dengan Aisyah. InsyaAllah nanti ada masa kita main baseball sama-sama lagi ya. Bye. Assalamualaikum, ni aku ni, Wan, ex-roommate Ang. Okay, semoga dimudahkan rezeki, jodoh, kekal hingga ke jannah. Jadi suami yang baik, bapa yang baik, ketua keluarga yang baik, insyaAllah. Alhamdulillah, dah kahwin Ang. Alright, An, tahniah. Selamat pengantin baru, An dan isteri, semoga berbahagia hingga akhir hayat. Selamat pengantin baru buat Cikgu Azhan dan pasangan. Semoga kekal bahagia di jannah. Amin. Selamat pengantin baru. Semoga bahagia sehingga ke akhir hayat, insyaAllah. Terima kasih atas jemputan. Okay, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum Azhan. Selamat pengantin baru kepada Azhan dan isteri. Ikhlas daripada Sir Harith dan isteri dari SK Sri Pristana. Okay, have fun, bye. Hai Azhan, Kak Farah, selamat pengantin baru. Semoga berbahagia selama-lamanya. Hai, selamat pengantin baru sekali lagi buat Ermi Zadain, suami. Semoga bahagia kekal hingga ke jannah. Okay. Ni Kak Shiba. Selamat pengantin baru Miza, thank you jumpa kami. Terima kasih banyak-banyak, semoga bahagia sampai ke akhir hayat, insyaAllah. Amin. May Allah bless you always. Take care. Buat Azhar dan isteri, tahniah, didoakan berbahagia dunia akhirat. Keluarga mawadah sakinah dan saling bertolak ansur, amin. Selamat pengantin baru Miza dan suami. Semoga berkekalan hingga ke akhir hayat. Semoga segala urusan Miza dan suami dipermudahkan.